cukup semuanya. Nama diberi Zulina Binashri, AA1803-4. Pada video kali ini, saya akan menerangkan mengenai jenis-jenis network. Atau dalam bahasa Melayu ini adalah jenis-jenis rangkaian. Rangkaian merupakan satu medium penghantaran informasi atau data di antara satu node kepada node yang lain. Atau dalam bahasa mudah, daripada satu komputer ke peranti yang lain. Jika anda mempunyai pengetahuan asas tentang perkomputeran sebelum ini, saya yakin anda juga pernah dengar mengenai LAN and WAN. Kedua-duanya ini adalah merupakan jenis rangkaian dan setiap jenis rangkaian ini mempunyai perbezaan dalam keluasan kawasan, sambungan dan lain-lain. Selain pada kedua-dua ini juga, ada juga beberapa jenis rangkaian yang kita perlu ketahui dalam video kali ini. Okey, kita mulakan dengan jenis rangkaian pertama iaitu PAN. PAN dalam kata panjangnya merupakan Personal Area Network atau dalam bahasa Melayunya rangkaian kawasan persendirian. PAN ini merupakan rangkaian yang kecil yang digunakan untuk peranti penyambungan seperti telefon pintar, tablet dan komputer riba dan mereka saling berhubung dengan teknologi tanpa wayar seperti Bluetooth, infrared dan near field communication atau kata nama lain itu NFC. Mereka juga boleh berhubung menggunakan teknologi berwayar seperti USB cable dan PAN ini juga biasa digunakan dalam pemindahan fail-fail kecil seperti muzik, kalender, temu janji dan sebagainya. Okey, seterusnya kita kepada jenis rangkaian yang kedua iaitu LAN. LAN dalam kata panjangnya adalah Local Area Network atau dalam bahasa Melayunya adalah rangkaian kawasan setempat. Rangkaian kawasan setempat ini merupakan sekumpulan peranti seperti komputer, server, suis dan pencetak yang terletak di bangunan yang sama seperti di pejabat atau di rumah. Dengan kata lain, peranti itu berada berdekatan antara satu sama lain. Jenis LAN yang paling biasa digunakan adalah LAN Ethernet di mana dua atau lebih komputer disambungkan ke kabel Ethernet menggunakan suis. Kemudian kita gerak kepada jenis rangkaian yang ketiga iaitu LAN. WLAN. WLAN dalam kata panjangnya adalah Wireless Local Area Network atau dalam bahasa Melayunya adalah rangkaian kawasan setempat tanpa wayar. WLAN ini merupakan rangkaian kawasan setempat yang menggunakan komunikasi tanpa wayar. LAN tanpa wayar ini didefinisikan sebagai mempunyai sekurang-kurangnya dua peranti yang menggunakan komunikasi tanpa wayar untuk membentuk satu rangkaian kawasan setempat. LAN tanpa wayar ini biasanya mempunyai satu wifi router ataupun satu wireless access point untuk peranti tanpa wayar seperti smartphone, tablet dan komputer riba tanpa wayar untuk berkomunikasi. Jadi secara konklusinya, wireless LAN ni merupakan LAN tetapi tidak menggunakan kabel. Okey, kita kepada rangkaian yang seterusnya iaitu CAN. CAN dalam kata panjangnya adalah Campus Area Network atau dalam bahasa Melayunya rangkaian kawasan kampus. Rangkaian kawasan kampus adalah dua atau lebih LAN atau Local Area Network yang bersambungan dalam kawasan yang terhad. Contohnya adalah dalam kawasan universiti kita sendiri yang mempunyai beberapa bangunan yang dilengkapi dengan LAN dan terhubung antara satu sama lain dan menjadikannya sebuah satu rangkaian kawasan kampus. Seterusnya kita gerak kepada jenis rangkaian MAN. MAN dalam kata panjangnya Metropolitan Area Network atau dalam bahasa Melayunya adalah rangkaian kawasan metropolitan. Rangkaian ini merupakan rangkaian yang lebih besar berbanding CAN tadi dan jenis rangkaian ini adalah rangkaian yang merangkumi beberapa bangunan di sesebuah bandar. Biasanya MAN ini atau Metropolitan Area Network ini disambungkan dengan menggunakan kabel gentian optik. MAN ini merupakan jenis rangkaian berkelajuan tinggi yang memberikan kemampuan untuk berkongsi data dan sumber dalam sesebuah bandar tersebut. Okey, kita pergi kepada rangkaian yang kedua terakhir iaitu SAN. SAN dengan kata panjangnya merupakan Storage Area Network atau dalam bahasa Melayunya adalah rangkaian kawasan storan. SAN ini merupakan rangkaian khas berkelajuan tinggi yang menyimpan dan menyediakan akses untuk penyimpanan sesebuah data yang sangat besar. Pada dasarnya, apakah itu SAN?
SAN adalah satu rangkaian khusus untuk penyimpanan data. SAN ini terdiri daripada pelbagai jenis cakera, tata susunan, switch dan servers. Salah satu sebab penggunaan SAN ini adalah kerana SAN ini tidak akan dipengaruhi oleh sebarang lalu lintas rangkaian seperti bottlenecks yang biasa berlaku pada local area network. Kenapa bottlenecks ini tak berlaku pada SAN? Sebab SAN ini sebenarnya bukanlah daripada local area network ini. Bermaksud SAN ini terpisah daripada rangkaian-rangkaian lain. Maksudnya dia berdiri sendiri tanpa mengharapkan rangkaian-rangkaian yang sebelum ni. Okey, yang terakhir kita pergi kepada WAN, iaitu Wide Area Network. Wide Area Network ini sebuah rangkaian yang terbesar berbanding rangkaian-rangkaian sebelum ini. WAN ini juga merangkumi jenis rangkaian tiga sebelum ini, iaitu LAN, CAN and MAN. WAN ini merupakan sesebuah rangkaian yang merangkumi kawasan geografi yang terbesar seperti sebuah negara maupun sesebuah benua dan seluruh dunia. Contoh yang paling dekat dengan kita, rangkaian WAN ini adalah internet. Okey, secara konklusinya, setiap jenis rangkaian ataupun network ini mempunyai pros and cons masing-masing. Jadinya, kita tidak boleh untuk membandingkan satu rangkaian dengan satu rangkaian lain disebabkan penggunaannya pada pihak yang lain. Pemahaman terhadap jenis-jenis network ini adalah penting pada zaman sekarang kerana penggunaannya amat besar, lagi-lagi dalam penggunaan IR 4.0 ataupun Internet of Things. Itu sahaja dari saya. Terima kasih.